13 Disember 2015 jam 3.5 minit petang. Masalah aliran air tanah merah dari tapak lokasi projek paip masih lagi berlaku, di mana air daripada seberang jalan di jalan U12/13 masih lagi memasuki jalan U12/27A dan mengakibatkan jalan di hadapan rumah kotor. Satu lagi masalah, saluran longkang di jalan U12/27A telah tersubat, telah menyebabkan keadaan semakin buruk. Aduan telah dibuat sebelum ini kepada pihak MBSA, tetapi jawapan mereka ialah keadaan ini berlaku kerana hari hujan. Masalahnya bukan kerana hujan, tetapi kerana longgokan tanah merah yang berada di seberang jalan menyebabkan hujan membawa air tanah merah ke dalam jalan U12/27A. Apabila hujan berhenti, jalan ini akan jadi sangat kotor.